Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya nak tunjukkan cara kita nak add attendance di Google Classroom menggunakan desktop pula. Sebelum ni saya tunjuk menggunakan handphone. Jadi ada yang ada kawan-kawan yang tanya sebab feature handphone tak sama dengan feature desktop. Jadi kita pergi ke Google Classroom kita, pergi ke classwork. Kemudian kita klik create, klik question. Baiklah, kita letak, kita juga boleh letak tarikh. Jadi attendance for week 4. Kalau kita nak letak tarikh, kita letak tarikh kalau kita dah tahu. Saya biarkan dulu sehingga saya check kalender. Kemudian dalam instruction kita kata please mark your attendance for this week. Dalam bahasa Melayu kita buat sila tandakan kehadiran anda. Jadi dekat short answer ni kita tukar kepada multiple choice. Jadi multiple choice ini kita letak yang pertama dalam bahasa Inggeris present, kalau dalam bahasa Melayu hadir. Yang kedua absent dalam bahasa Melayu tidak hadir. Okay. Lepas tu kita letak kat sini ungraded. No due date, topic saya nak letak bawah attendance. Okay. Kemudian saya letak ask. Dia akan bawa kita ke classwork semula. Okay, baik, macam tadi saya nak drag ikut turutan. Okay. Jadi week 1, week 2, week 3, week 4 kita boleh letak tarikh. Bila kita dah tahu tarikh kelas-kelas kita kan, kita tengok kita punya kalender. So kita letak terus tarikh supaya mudah untuk proses audit nantilah tengok attendance pelajar. Kemudian sekiranya pelajar tidak hadir, boleh minta mereka email kepada pensyarah kenapa tidak hadir untuk memberikan sebab ketidakhadiran mereka. Baik, sampai sini dulu. Semoga membantu kawan-kawan semua. Jangan lupa tolong subscribe channel YouTube saya, channel Cikgu Hana. Bye-bye.